lagi nih, rombongan lagi. Wah, nih rombongan. Wah, nih ada kereta. Kereta. Wah, nih. Ya, ibu. Halo. Ya, nih ada kuda-kudanya. Wah, ramai ya kuda-kudanya. Wah, nih dah. Wah, naik kuda. Wah. Wah, nih asik ya. Wah, asik banget. Wah, ini wah, yang Borobudurnya datang nih. Wah. Bisa merayakan masa di sini.